Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kali ni cikgu try guna Padlet. Padlet ni lebih mudah kot daripada Google Classroom. Tapi ikut kesesuaian murid-murid nak guna Google Classroom ataupun Padlet. Okey, Padlet ni cikgu akan masukkan ni tugasan sains. Okey, tahun 6 Ibn Sina dekat sini. Jadi awak nak clear WhatsApp pun boleh, awak check je kat sini apa tugasan. Kemudian bila nak hantar, awak just klik tanda tambah ni. Okey, lepas tu tulislah tugasan, tulislah nak tulis nama ke, katakan tugasan 16 hari bulan 6. Okey, nama siapa? Okey, nama. Nama siapa? Awak tulis nama awak ke? Lepas tu katakan nama Irdina. Tulis nama penuh lah, senang cikgu ingat. Darjah berapa? 6 AB. 6 IS. Okey. Lepas tu awak tekan sini. Pergi dekat awak nak ambil gambar boleh ataupun awak nak ambil. Okey, kejap cikgu pergi patah balik. Sorry. Ni. Tugasan. Okey, pergi kat sini. Dia akan keluar macam ni. Awak nak ambil dekat mana? Dekat yang awak ambil gambar pun boleh. Okey. Katakan awak ambil gambar dekat kamera ni. Yang mana awak ambil gambar, awak pilih lah. Katakan yang ni, anak cikgu. Okay. So awak letak sini. Tu dah tugasan awak. Lepas tu awak pun post dekat sini. Maksudnya dekat sini semua hasil tugasan sains murid tahun 6 IS. Semua letak sini. Siapa yang nak letak lagi, tambah saja kat bawah ni. Tulis. Okay. So, tak payah nak penuhkan WhatsApp lah. Okay. Awak try dulu. Boleh tak masuk? Cikgu rasa boleh masuk ni. Okay. Kalau untuk darjah ni, darjah 6. Okay. Yang ini darjah 6 AB. 9 AB letak sini. Kemudian yang ni tugasan untuk darjah 4. Dah jumpat ni 13 hari bulan 6 punya. Kalau yang baru punya awak scroll kat bawah. Okey, ni 15 hari bulan 6. Lepas tu yang ini ialah hari ni punya. Okey, jadi siapa yang dah buat tu, ada ambil gambar ke apa, awak tambah dekat sini. Lepas tu tulis nama awak ke, tugasan bila-bila. Lepas tu ambillah gambar, pilihlah gambar mana yang awak nak ambil tu. Okey. Okey, yang ini pun boleh. Ni boleh juga kita ambil kamera tau. Okey, kalau awak nak terus snap pun boleh. Okey. Awak terus snap. Katakan awak snap. Ni. Okey, right. Terus ambil gambar dekat sini. Terus post. Ni. Macam ni. Okey, kalau ada apa-apa masalah boleh tanya cikgu. Okey, sekian dulu. Terima kasih.